bilang Cik Ramli. Adakah dia Ramli? Adakah dia Ramli? Walaupun misai dia handsome dan sideburn dia mengancam, tapi bukan kerana hanya rupa, mesti ada kebolehan, mesti ada semangat jati diri. Di manakah Ramli? Cari Ramli merupakan satu segmen, segmen 10 minit selama 13 episod di dalam program Kaki Bola yang diadakan pada setiap hari Isnin dari jam 9.30 malam sehinggalah 10.30 malam, di mana kita ingin mencari Ramli. Seperti mana yang ramai penonton di Malaysia ini ketahui, yang sejak tahun lepas kita telah mewawarkan kempen Manchester United, iaitu kempen yang diberi nama Mencari Ramli. Jadi disebabkan kita telah mengutarakan Mencari Ramli, jadi amatlah besar hati kami kerana kita hendak juga cari Ramli yang sebenarnya daripada murid-murid di sekolah Bukit Jalil, ya, di bawah 16 tahun, di mana kita ingin mencari Ramli supaya kita boleh merealisasikan impian semua rakyat Malaysia, supaya satu hari nanti kita boleh mendapat Ramli yang kita cari, yang boleh bermain untuk Manchester United. Kenapa Manchester United? Kerana Manchester United merupakan rakan seperniagaan dengan Telekom Malaysia, di mana Telekom Malaysia merupakan syarikat telekomunikasi dengan Manchester United selama 5 tahun. Dan sempena rakan kongsi, kami telah menggunakan benefit yang ada, di mana kita boleh menghantar Ramli yang kita cari itu ke sekolah soccer school Manchester United. Dan itu sebabnya kita ingin mencari Ramli.